não confia em um Harry Potter em concert. Avisa tempo, som. Tá, tá, concert, concert. Dia macam tengok movie, movie kat bawah ada live orchestra. Then the orchestra, siapa di Singapore? Singapore. Singapore Symphony. Ah. Dekat ni wah. Mana ni? Abang belajar aku mesti gini. Tapi tepi yang video dekat-dekat. Tampak.